Perdana Menteri memberi jaminan tidak timbul istilah melindungi mana-mana pihak yang didapati melakukan jenayah dan meminta pihak berkuasa untuk turut sama bertegas dalam menegakkan undang-undang. Amerika Syarikat mengesahkan pengulangan kira-kira 721.4 juta ringgit atau 156 juta dolar Amerika mewakili transaksi keempat penyerahan dana One Malaysia Development Berhad 1MDB kepada Kerajaan Malaysia. Dana itu adalah hasil daripada beberapa aset yang dirampas berkaitan skandal 1MDB. Taktik baru majikan untuk melindungi pekerja asing tanpa izin parti dikesan Jabatan Immigration Malaysia. Kali ini di tapak pembinaan apabila majikan didapati mengupah tontor sebagai langkah awal mendapatkan maklumat bagi membolehkan parti meloloskan diri sebelum operasi oleh pihak berkuasa.